Esko Johor, Dato' Abdul Latif Bandi mula bercuti hari ini untuk suatu tempoh yang belum diputuskan berikutan siasatan rasuah skandal penukaran status hartanah Bumiputera. Abdul Latif yang bertanggungjawab terhadap jawatankuasa perumahan dan kerajaan tempatan Johor memohon bercuti daripada Menteri Besar Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin pagi tadi. Perkara itu disahkan seorang lagi Esko Johor, Dato' Mat Jaiz Sardi. Susulan itu, segala urusan berkaitan portfolio Abdul Latif ditangguhkan manakala hal berkaitan pentadbiran akan dirujuk kepada Setiausaha Kerajaan Negeri, sementara urusan penting berkaitan dasar dikendalikan oleh Menteri Besar. Sementara itu, The Star melaporkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM menyoal siasat Abdul Latif selama 4 jam semalam. Jumaat lalu, anak esko berkenaan dan pegawai khasnya ditangkap atas dakwaan menerima sogokan untuk menukar lot perumahan Bumiputera kepada bukan Bumiputera supaya boleh dijual pada harga yang lebih tinggi. Seramai 7 suspek termasuk seorang peguam dan 2 pemaju lain telah ditangkap dan wang RM15 juta ringgit daripada 45 akaun bank dibekukan dalam kes itu. SPRM turut merampas 21 kereta mewah dan 5 buah motosikal berkuasa tinggi dalam serbuan yang berkaitan dengan kes berkenaan.